난 이니. Agenda hari ini merupakan aktiviti kanak-kanak, aktiviti orang dewasa, aktiviti orang tua. Barbecue tonight with showtime. Thank you very much supaya apa harap mereka enjoy themselves. Bye. Selamat datang ke hari-hari keluarga Haji Syahrun. Jadi semua sini nampaknya ramai yang apa? Yang tak disangka-sangka lah keturunan-keturunan Haji Syahrun ni. Jadi Hakim harap lah orang ni bergembira lah, bergembira dan all the best. Hidup Parti Bunga. Inilah yang terbaik daripada keluarga family Syahzah ni, meraihkan kata silaturahim sama-sama kita pada hari ini. Tahniah silaturahim yang terbaik sekali dalam keluarga Syahzah ni. Semoga berterusan, semoga berkenan istiqamah dan ada lagi apa di program-program yang di masa hadapan. Assalamualaikum. Lain-lain umur lah yang agak-agak tu. Okay, dalam satu kumpulan 7 orang.